Assalamualaikum. Kali ni kita nak belajar cara membuat mi sizzling ya. Okey, mula-mula panaskan minyak. Masukkan bahan seperti ini iaitu bawang putih, serai dan cabai mata yang sudah pun dihiris. Masukkan ke dalam minyak yang panas dan kacau ya dengan biar sampai hangit. Okey. Okey, seterusnya masukkan ayam dan kacau ya. Wangi betul baunya. Okey. Kemudian masukkan cendawan ini dan masukkan ke dalam kuali dan kacau. Kacau juga. Sedikit sos, sos cili ya, dan sedikit sos tiram cap adabi. Okey, masukkan mengikut cita rasa anda ya. Okey, proses seterusnya masukkan kicap lemak manis cap jalin atau jika anda ada kicap lain, contohnya macam kicap pekat ke ataupun kicap cap kipas udang ke, boleh masukkan dan dalam kuantiti yang banyak ya. Seterusnya masukkan mi sizzling. Jangan lupa masukkan sekali perasa tau. Seterusnya masukkan sayur ya dan kacau. Okey, dah pun siap mi sizzling kita. Okey, selamat mencuba dan terima kasih kerana menonton. Bye.